Berikut adalah 5 model kereta nasional yang dikatakan paling berjaya dalam sejarah otomotif negara kita sejak 1985 hingga ke hari ini. Dan ini adalah video episod yang ke-50 dalam channel ni. Terima kasih kepada semua 50,000 subscribers yang terus memberikan sokongan dan saya ucapkan selamat datang. Sebelum ni kita ada lihat 5 model kereta nasional yang paling gagal dan kita dapat lihat 4 daripada 5 model tersebut adalah daripada Proton. Tapi apa yang kita dapat belajar di sini, walaupun jatuh berkali-kali, dihina dan dipandang rendah oleh rakyat Malaysia sendiri, tapi Proton enggan mengalah. Berkali-kali mereka tersungkur, namun mereka cekal mencari jalan keluar, berusaha lagi dan lagi demi menambat hati si para pembeli. Akhirnya, mereka bangkit dan berjaya bertahan selama lebih daripada 3 dekad hingga ke hari ini. Kejayaan dan kegagalan sesebuah model kereta adalah bergantung kepada angka jualan versus target sasaran awal pengeluarannya. Ada model pembuatannya terpaksa dihentikan akibat gagal mendapat sambutan dan mengambil masa bertahun-tahun untuk menghabiskan saki baki stok yang telah terhasil. Tapi ada juga model yang terus mendapat permintaan dan angka jualannya jauh melebihi daripada sasaran awal. Dan biasanya model-model seperti ini akan bertahan lama dalam pasaran dan kebiasaannya ia akan bertahan lebih daripada 10 tahun. Ini adalah 5 model yang telah mencapai kejayaan yang luar biasa dalam pengeluarannya versus target dan jangkaan asal. Tapi sebelum tu, bantu saya dengan 2 klik. Klik button like dan klik button subscribe dekat bawah ni. Nombor 5, Azia. Sedar tak sedar, produk Azia dah berusia 5 tahun sejak diperkenalkan pada tahun 2014 sebagai model pengganti Pro 2 Viva. Dan sedar tak sedar, angka jualan Azia sebenarnya telah hampir mencecah 500,000 unit dan angka jualannya telah melebihi kebanyakan model-model Pro 2 lain seperti Kelisa, Kenari, Alza dan Viva sendiri dalam masa yang lebih singkat. Pro 2 Azia adalah model segmen A compact yang telah dibangunkan oleh Daihatsu, sebuah kereta mini, simple dan kekuatan utamanya adalah jimat petrol. Azia sempat di-faceliftkan sebanyak 3 kali dalam masa 5 tahun terkini dan Pro 2 Azia telah menerima beberapa award iaitu Winner Compact Car of the Year 2007 dan banyak lagi. Akhirnya, tanpa saingan daripada mana-mana model segmen A compact yang lain, Pro 2 Azia dijangka akan terus bertahan dalam masa beberapa tahun lagi dalam pasaran sebelum digantikan dengan model yang seterusnya dan purata rekod Azia mampu terjual sebanyak 6,000 unit sebulan. Nombor 4, Saga generasi pertama. 1985 bermulalah era baru buat negara, industri otomotif. Ini adalah sebuah kejayaan besar buat negara kita yang mana sebelum tu Malaysia hanya banyak bergantung pada industri pertanian. Satu langkah yang berani daripada Tun Dr. Mahathir Mohamad pada waktu tu dan ramai yang ragu-ragu dan menyifatkan ini adalah kerja gila yang mana pada waktu tersebut hanya beberapa buah negara gergasi sahaja di dunia ni yang mampu menghasilkan kereta. Sedangkan British pada era tersebut berhadapan dengan krisis kejatuhan industri otomotif mereka. Apatah lagi Malaysia, sebuah negara yang berada di rantau paling asing di dunia ni, Asia Tenggara, untuk menjadi sebuah negara pengeluar kereta. Kalau difikirkan, memang tak logik. 1986, lahirlah kereta nasional terulung pertama negara, Proton Saga. Saga terhasil daripada kerjasama Mitsubishi dan ia telah mendapat sambutan luar jangkaan sebagai kereta rakyat pertama. Pasaran Saga tidak terhad di Malaysia sahaja. Pada tahun 1989, Saga dilancarkan di United Kingdom dengan slogan Japanese Technology, Malaysian Style. Dan kemudian, rakyat British sudi menyambut baik kereta buatan Malaysia dan Saga telah mencipta rekod baru di sana sebagai the fastest selling make of new car ever to enter the United Kingdom. Sungguh membanggakan. Di sana, Saga berjaya terjual lebih daripada 1 tahun punya target dalam masa 6 bulan sahaja. Saga berjaya bertahan selama lebih 21 tahun dalam pasaran iaitu daripada 1986 hingga 2007, iaitu model yang paling lama bertahan, jauh daripada mana-mana model kereta nasional yang lain. Banyak lagi unit-unit Saga sebenarnya yang masih mampu bergerak dan berada di atas jalan hingga ke hari ini. Dan bagi pengguna-pengguna pertama Proton Saga, Saga mempunyai satu sentimental value yang sangat mendalam, cinta pertama.
dan 1986 telah menjadi satu detik manis dan sejarah buat negara kita yang takkan terpadam hingga ke generasi yang akan datang. Dan di sinilah segalanya bermula. Nombor 3, Perodua Kancil. 1992, lahirlah satu lagi syarikat pengeluar kereta nasional bagi merancakkan lagi saingan dalam dunia otomotif negara, iaitu Perodua. Dan pada 1994, dengan kerjasama daripada Daihatsu, Perodua melancarkan model kereta terulung pertama mereka, iaitu Perodua Kancil. Siapa yang tak kenal Kancil? Kalau kita kembali ke era 90-an, kita akan lihat sana sini semua Perodua Kancil, baik di bandar, di taman, di kampung dan di pelosok hujung benua Asia sekalipun. Di mana ada jalan, pasti di situ ada Perodua Kancil. Dengan ekonomi pada waktu tu, rakyat yang berpendapatan sederhana pun dah mampu untuk memiliki sebuah kereta. Dan satu ketika, Perodua Kancil pernah mendapat slogan satu rumah, satu kancil. Disebabkan permintaan yang begitu tinggi, Kancil menjadi satu lagi model yang bertahan lama dalam pasaran, iaitu selama 15 tahun sejak 1994 hingga ke 2009. Dengan harga yang bermula daripada RM29,000, Kancil telah menjadi instant success pada Perodua. Untuk 5 tahun pertamanya sahaja, Kancil sempat terjual sebanyak 250,000 unit, iaitu dengan purata 50,000 unit setahun. Dan dikatakan lebih daripada 700,000 unit Kancil pernah terjual sejak 1994 hingga ke 2009. Hampir 1 juta. Nombor 2, Proton Wira. 1993. 8 tahun selepas Proton dilahirkan, kini Proton bertambah yakin di atas kejayaan model pertamanya, iaitu Saga. Industri otomotif negara semakin rancak dan sekali lagi dengan kerjasama erat daripada Mitsubishi, Proton melancarkan model kedua mereka dan diberi nama Proton Wira, atau lebih dikenali sebagai Proton Persona di Australia dan United Kingdom. Proton Wira dibina berasaskan platform Mitsubishi Lancer generasi keempat. Pada era tersebut, seperti Perodua Kancil, Proton Wira juga berjaya memenuhi setiap pelusuk jalan raya dekat Malaysia ni. Sana sini pasti ada Wira. Wira pernah terjual sebanyak 220,000 unit dalam masa 3 tahun sahaja, iaitu daripada tahun 1996 hingga ke 1998. Di atas kejayaan luar biasa, Proton Wira diberikan pelbagai suntikan enjin dan merupakan model yang paling banyak variasi. Ada Wira 1.3, 1.5, 1.6, 1.8, 2.0, 2.0 diesel dan Wira pernah ada 2.0 turbo diesel di United Kingdom. Proton Wira pernah melalui beberapa kali facelift dan version, iaitu Wira Facelift 95, Aeroback Wira Special Edition 2004. Dan bukan itu saja, dengan satu platform daripada Wira saja, Proton dapat menghasilkan beberapa lagi model lain, iaitu Proton Putra, Arena, Satria. Satria pun ada banyak version. So, Proton Wira benar-benar menjadi Wira bagi rakyat Malaysia, dan Proton Wira telah bertahan lama dalam pasaran Malaysia, iaitu selama 13 tahun sejak 93 hingga ke 2006 sebelum digantikan dengan Proton Persona pada 2007. Dan hingga ke hari ini, Proton Wira masih lagi menjadi model Proton paling banyak dieksport ke luar negara, iaitu lebih daripada 7 buah negara di Asia, Australia, Eropah, Afrika, Middle East dan Amerika Latin. Dan Proton Wira masih lagi menjadi model yang biasa kita lihat di atas jalan hingga ke saat ni, walaupun ia sudah berusia 26 tahun. Bagi saya, kalau ada satu zaman kegemilangan Proton, Wira adalah zamannya. Dan Wira adalah Wira sebenar Malaysia. Nombor 1. Kita dah lihat 4 daripada 5 model daripada tangga terakhir sampailah ke tangga kedua dalam carta kereta-kereta nasional yang paling berjaya. Kebanyakan model-model tersebut mendapat sambutan hangat sejak ia dilancarkan dan ada di antaranya yang berjaya terjual hampir 1 juta unit. Tapi ia masih jauh kurang kalau kita bandingkan dengan angka jualan model yang berada di tangga pertama ni. Model yang berada di tangga nombor 1 ni dikatakan sebuah model yang serba boleh dan mendapat pelbagai jolokan nama daripada para netizen dan rakyat Malaysia atas kecemerlangannya di atas jalan raya. So, model yang menjuarai carta kereta-kereta nasional paling berjaya sepanjang zaman adalah tak lain tak bukan Perodua Myvi.
Memang kita semua telah jangkakan dan tak boleh kita nafikan lagi, Pro 2 Myvi sememangnya patut memenangi carta ni dengan angka jualannya yang telah melebihi 1 juta unit sejak dilancarkan. Pada tahun 2005, Pro 2 melancarkan Pro 2 Myvi serentak dengan pelancaran Proton Savvy, dan ini menandakan kali pertama pertembungan sengit di antara Proton dan Pro 2, head to head, Savvy versus Myvi. Namun, dengan mudahnya, Pro 2 menepis serangan daripada Proton. Savvy langsung tidak menjejaskan jualan Myvi. Malah, angka jualan Pro 2 naik secara mendadak selepas setahun Myvi diperkenalkan. Akhbar Kewangan Tempatan, The Edge Daily, juga pernah melaporkan bahawa jualan Myvi jauh melampaui jangkauan awalnya. Sejak itu, Pro 2 Myvi sentiasa menjadi pilihan utama di hati rakyat Malaysia hingga ke hari ini. Dan Myvi pernah menjadi kereta paling banyak terjual dalam masa 1 tahun selama 8 tahun berturut-turut daripada 2006 hingga ke 2013. Tapi apakah rahsia di atas kejayaan Myvi hinggakan angka jualannya begitu melambung tinggi? Pasti ada satu sebab. Myvi bukanlah sebuah kereta yang begitu berteknologi tinggi atau terlalu jimat minyak ataupun mempunyai desain yang paling cantik pada waktu tu. Tapi Myvi hadir di Malaysia tepat pada masanya, iaitu pada pertengahan era tahun 2000, yang mana Proton sedang berhadapan dengan krisis kejatuhan. Proton sedang mempunyai masalah kualiti pada model-modelnya, dan pada era tersebut jugalah Proton melancarkan model-model yang kurang mendapat sambutan seperti Juara dan Arena. Lantas, Pro 2 yang lebih konsisten pada tahun-tahun sebelumnya dan datang pula Pro 2 Myvi yang tepat pada waktunya terus menjadikan Myvi sebagai pilihan utama bagi rakyat Malaysia. Myvi pernah menerima banyak award setiap tahun sejak ia diperkenalkan pada tahun 2005 yang saya sendiri tak mampu untuk bacakan di sini. Terlalu banyak. Tak kurang juga dengan jolokan daripada netizen menggelar Myvi sebagai kereta terbang lah, kereta serba boleh, King of Highway dan macam-macam lagi. Apapun, suka tak suka, kita harus terima kerana rakyat Malaysia telah memilih. Dan inilah model kereta nasional paling berjaya dan paling banyak terjual sepanjang zaman, Pro 2 Myvi. Kita dah hampir masuk ke tahun 2020, tinggal beberapa hari je lagi. Dan selepas ni kita akan bincangkan pula mengenai kereta terbang pertama negara dan kereta nasional ketiga negara. Wow! Dan sekiranya korang nak lihat banyak lagi konten-konten fakta macam ni, bantu saya dengan 2 klik. Klik button like dan klik button subscribe dekat bawah ni. Apapun, ini adalah satu persaingan yang baik dan kitalah sebagai pembeli, sebagai pengguna yang bakal mendapat faedahnya. Fikir-fikirkan, saya Nas Abdullah dan majulah industri otomotif negara untuk kebaikan rakyat Malaysia.